Perayaan utama masyarakat India iaitu Deepavali atau Diwali diraikan komuniti Hindu, Sikh dan Jain di seluruh dunia. Meskipun dengan cara masing-masing, namun pada asasnya perayaan tersebut untuk mereka meraikan kemenangan kebaikan mengatasi kejahatan. Ikuti laporan yang disediakan wartawan Jesri Muniandi. Bagi keluarga Presiden IPF Dato' M. Sambandan, sambutan Deepavali merupakan sambutan yang menggeratkan hubungan di antara keluarga selain mendekatkan diri dengan Tuhan. Bila perayaan Deepavali, kita telah menjemput semua kawan-kawan saudara mara daripada kawasan ini dan juga luar telah mengadakan rumah terbuka Deepavali ini. Saya berharap Deepavali ini adalah satu cahaya yang begitu hidup yang besar kepada kalangan masyarakat India. Ahli keluarganya bangun awal dan perkara tradisi pertama yang dilakukan ialah mandi menggunakan sedikit minyak bijan serta bedah siakai, iaitu kombinasi herba di kepala dan badan supaya bebas daripada penyakit. Kemudian upacara bersembahyang dilakukan manakala ketua keluarga atau orang tua memberikan pakaian baru. Kolongan wanita pula menghias kolom atau rangoli yang dibuat daripada tepung beras berwarna-warni di hadapan rumah bagi menjemput dewa kekayaan. Pelita tradisi atau biloku yang diperbuat daripada tanah liat turut dipasang. Kunjung mengunjungi ke rumah kaum keluarga dilakukan selepas selesai bersembahyang. Pelbagai menu dihidangkan kepada tetamu seperti manisan, muruku, idli, tosai dan kari ayam atau kambing bagi membangkitkan selera. Seperti sambutan perayaan kaum lain, kanak-kanak turut diberikan duit raya. Deepavali bukan sahaja sekadar sambutan tetapi juga hari kemenangan masyarakat India menentang kejahatan. Deepavali juga dilihat sebagai tanda keamanan dan keharmonian semua masyarakat. Saya bersama keluarga Datuk Senator M. Sambandan mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan selamat hari Deepavali.